575 unit bubundaga dan dua buah bot bernilai kira-kira RM137,000 dirampas Jabatan Perikanan Negeri Kedah. Rampasan dibuat dalam operasi membendung aktiviti penangkapan ikan larangan mabikkan penggunaan bubundaga di sekitar perairan Kuala Salar. Pengarah Perikanan Negeri Kedah, Pang Anak Nyukang berkata operasi 5 hari itu melibatkan 19 anggota cawangan konservasi dan pelindungan perikanan Kedah. Kesemua bot dan peralatan menangkap ikan tersebut dirampas dan disita untuk siasatan lanjut. Amaran keras turut diberikan kepada nelayan yang masih berdegil menggunakan peralatan berkenaan. Penggunaan bubundaga merupakan suatu kesalahan di bawah peraturan-peraturan perikanan larangan cara menangkap ikan dalam kurungan pindaan 2024 Akta Perikanan 1985. 5,000 pengunjung disasar menghadiri Hari Terbuka Suruhanjaya Perkhidmatan Awam SPA at Perak di Pusat Konvensyen IPO ICC hari ini. Pengerusi SPA Datuk Seri Dr. Ahmad Jalani Muhammad Yunus berkata, program Turun Padang itu adalah usaha proaktif SPA untuk mendekati masyarakat. Beliau berkata SPA akan memperluaskan program outreach seluruh pelosok negara terutama di kawasan capaian internet terbatas termasuk perkampungan orang asli. Ia bagi memberikan penerangan kepada masyarakat berhubung peluang kerjaya dalam perkhidmatan awam. Kita tahu mereka juga boleh mengikuti melalui portal dan juga melalui saluran radio dan televisyen. Tapi kali ini kita dapat bersemuka dengan mereka. Jadi kita percaya apabila kita dapat bersemuka dengan mereka, kita akan dapat soalan-soalan yang lebih, orang kata lebih jelaslah apa kehendak mereka. Setakat ini, SPA telah melaksanakan 43 program outreach seluruh negara yang telah memberi manfaat kepada 4,975 pengunjung. 55 daripada 146 tabika kemas yang beroperasi di Perlis menawarkan program Pratafis. Satu inisiatif yang mampu melahirkan murid prasekolah yang menguasai 4M, mengaji, menghafal, menakul dan mengambil pengajaran. Pengerusi Jawatan Kuasa Aktiviti Kemas bagi Parlimen Kangar, Datuk Dr. Fatul Bari Mat Jaya berkata, modul Pratafis yang dilaksanakan merupakan pelengkap kepada kemahiran 3M iaitu membaca, menulis dan mengira. Selain dapat menguasai 3M, kemas turut menyasarkan murid prasekolah boleh mengaji dengan baik, menghafaz surah-surah lazim serta membuat pertimbangan dengan baik. Beliau berucap merasmikan bengkel kecemerlangan, kepimpinan dan kesedaran sivik Kemas Parlimen Kangar di IPG Kampus Perlis. Bengkel dilaksana bagi menyusun, menyelaras dan membentang gerak kerja aktiviti yang bakal memberi impak positif kepada masyarakat sekitar Parlimen Kangar.